Boleh. Masnya gimana? Izin lah. Dah apa kita ada sana kan? Bukan kalau nak masuk je dah mahal. Alah, lagi pun pergi sana. Kau nak buat apa? Tak tu buat party saja. Kau ni buat apa? Bahasa ikut kau je. Tanya lebih buat sendiri. Yelah. Sekejap. Kenapa nak buat pasien beg sendiri? Kita guna ni. Tapi kan, takkan nak guna tu je. Alah kau ni mesti DIY ada. Sebab berlambat banyak barang. Setuju. Tapi kan, cuba kita pergi sana. Macam ni. Itu sahaja dari kami. Jap. Kebaikannya mana? Pertama, menjimatkan masa. Maksudnya tak pergi gym ke? Ya. Kedua, dapat mengurangkan pembuangan kotak. Selain itu, sesuai tak aktiviti pertahanan diri. Akhir sekali dapat menjimatkan kos perbelanjaan.